Pukul. Pancak ke kau. Tak boleh jalan ke? Boci. Aku hau leh. Dia siap sah sah lho. Biar tinggal, aku kun je cik lah. Okay, cik tak. Put your 100% but try to make it, okay? Because every station, they got a very good scenery, okay? So this is the beauty thing! Okay, alright, relaxing game with cycling, okay? Yo! Yo! Yo!